Okay, yang ke seterusnya, boleh ke tidak kita berdoa untuk orang bukan Islam kerana sukan Olimpik? Berdoa untuk bukan Islam. Belik-belik mana ni. Baik, dia berdoa untuk orang bukan Islam yang main sukan Olimpik supaya dia menang. Boleh ke tak? Jawabnya boleh kalau nak berdoa. Nah, tapi pada segi hukum. Baik, ulama-ulama menjelaskan yang pertama sekali, untuk orang kafir, nampak tak boleh kita mendoakan mereka ini selamat, istimewa lagi di akhirat nanti. Sebab itulah bila datang Yahudi, Nabi kata kepadamu, iza sallamal bani Israel alaikum, bila memberi salam atas kamu orang Yahudi, nampak, fakulu alaihim alaikum, kata balik kepada mereka alaikum. Ulama-ulama kata tak boleh kata wa'alaikum salam. Mana nak minta selamat kepada orang kafir, tak boleh. Jadi nak minta benda hak lain pada tu. Orang kafir tu sakit, reboh pokok mutang, berbok jatuh, patah kaki jerang kita hak kafir. Kita berdoa kepada Allah supaya sembuh kaki dia patah. Haram ke tak? Ulama kata tak haram. Boleh. Yang tak bolehnya perkara yang berkait dengan maksiat. Sama macam kita beri derma pada orang kafir. Orang tanya ulama, kita orang kafir mai kutip derma. Orang Hindu, nak dia nak buat rumah anak yatim, anak Hindu. Boleh derma tak? Ulama kata boleh derma. Kerana anak yatim tidak salah. Dah boleh pahala tak derma ke orang Hindu nak buat rumah anak yatim? Boleh pahala. Cuma pahala kepada anak yatim orang Islam lebih banyak. Tapi kalau dia nak buat kedai judi, tak boleh. Dia nak buat benda maksiat, tak boleh. Nampak? Ha, jadi kalau kita mendoakan supaya orang kafir yang mewakili Malaysia, contohnya badminton, supaya dia menang badminton ni, jawabnya kalau inti parti doa tu sendiri memang tidak haram. Kerana menang badminton itu haram tak? Sisi Islam tak haram, cuma tak comel doa gitu. Tak comel, nak kata haram kita tak berani nak kata haram. Kerana ulama kata nak doa haram ni doa benda yang maksiat. Dah kalau dia main badminton tu menang, haram ke tak? Tak haram. Maka tidak haram attack doa seperti itu. Faham? Cuma kita nak doa tak apa jomel. Siapa sungguh sangat dah main-main lah. Ada makna ada rezeki menang dah. Tak ada rezeki kalah lah. Jadi kalau nak doa yang moleknya, supaya atlet-atlet kita itu diberi hidayah kepada Allah. Supaya dalam melaksanakan sokang, mereka ini tunduk pada peraturan Allah. Batu ada seorang pelari yang pakai tudung Olimpik sebelum ni, dia menang pingat mah. Bukan Malaysia lah, dia pakai tudung, boleh menang pingat mah. Lomba renang pun pakai luar panjang, dia boleh menang. Tapi kita pakai spender saja kalau. Bukan kata pingat gangsa, tepat ke 10 pun tak dapat. Pasal seluruh dalam kecil sangat. Jadi nak doa semata-mata menang sokang sebenarnya tidak lagi haram. Cuma moleknya kita doa benda lain lah. Untuk kesejahteraan rakyat Malaysia, hak tu lebih baik. Wallahu a'lam. Okey, seterusnya Ustaz.